Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan mempelajari PDPR Bahasa Melayu Tahun 1. Tajuk kita hari ini ialah kata adjektif. Baiklah murid-murid, lihat paparan ini. Kita akan mempelajari kata adjektif. Kata adjektif terbahagi kepada kata adjektif sifat atau keadaan, kata adjektif warna, kata adjektif ukuran kata adjektif bentuk, kata adjektif waktu, kata adjektif jarak, kata adjektif cara, kata adjektif perasaan, kata adjektif panca indera. Jom kita lihat contoh-contoh kata adjektif. Baiklah, sekarang Cikgu Syah akan terangkan kepada murid-murid jenis-jenis kata sifat atau kata adjektif murid-murid kena faham kata sifat sama maksud dengan kata adjektif. Okey, mari kita lihat satu persatu. Kata adjektif untuk manusia. Okey, manusia ada sifatnya berani, ada yang gemuk, ada yang kurus, garang, cantik. Mari kita lihat contoh yang kedua, kata adjektif untuk binatang. Ha, ada binatang yang sifatnya liar ada binatang yang comel seperti kucing ada juga binatang yang garang mari kita lihat yang ketiga kata adjektif untuk perkara perkara maksudnya penting adil tinggi seterusnya kata adjektif untuk benda ha benda-benda yang kamu beli kan yang kamu miliki ada yang mahal ada yang besar ada yang laju dan ada yang tebal Kemudian kita lihat kata adjektif untuk warna. Warna ada macam-macam kan? Ha, ada warna hitam, biru, kuning, ada yang terang, ada yang gelap, ada yang malap, ada yang suram dan akhir sekali kata adjektif untuk masa. Okey, untuk masa seperti siang, pagi, malam, subuh dan sebagainya. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu Syah akan bimbing kamu untuk membuat latihan sila ambil buku aktiviti bahasa Melayu jilid 1 kerana murid-murid akan dibimbing oleh cikgu Syah untuk membuat latihan muka surat 47 dan 48 sekarang murid-murid dah buka muka surat 47 bagus ha pertama sekali macam biasa tuliskan hari dan tarikh di bahagian atas. Jangan lupa garis hari dan tarikh dengan menggunakan pembaris. Okey. Baiklah, aktiviti empat. Lengkapkan ayat dengan perkataan yang sesuai. Tadi kita dah belajar kata adjektif kan? Ha, sekarang kita nak lengkapkan ayat ini dengan menggunakan kata adjektif. Jadi mari murid kita lihat nombor satu. Tengok gambar dahulu. Ha, gambar tu menunjukkan kaki cuba masuk ke dalam kasut tetapi tak boleh. Ha, jom kita tengok ayat nombor 1. Kasut sekolah Rizal telah apa yang sesuai murid-murid? Longgar ke, ketat ke, lebar? Tengok gambar macam tak muat kan? Jadi apa yang sesuai? Kata adjektif yang sesuai ialah ketat. Kasut sekolah Rizal telah ketat. Baik, sekarang kita lihat gambar kedua. Gambar kedua ternampak sepit kuku. Lepas tu sepit kuku untuk apa ni? Jom kita tengok ayat. Nombor dua, Rizal memotong kukunya supaya... Ha, kenapa Rizal potong kuku? Nak pendek ke, nak panjang ke, nak kecil? Betul, jawapannya ialah Rizal memotong kukunya supaya pendek. Baguslah murid-murid Cikgu Syah. Sekarang lihat nombor tiga. Ha, apa yang dipegang tu? Tuala. Tuala ni selalunya lembut ke, kesat ke, kasar. Emak memilih tuala yang lembut. Betul. Jadi kita lihat gambar nombor empat. Hmm, bilik air itu berbau. Betul, wangi. Ha, kenapa tak sesuai sedap? Sedap untuk makanan, minuman. Okey, baik. Seterusnya kita lihat nombor lima. Bilik Rizal bersih dan kemas. Okey, baiklah cikgu Syah dah bimbing kamu untuk menjawab muka surat 47. Nanti kamu jawab dan jangan lupa warnakan gambar-gambar di muka surat ini. Baiklah, jom kita lihat muka surat 48. Macam biasa tuliskan hari dan tarikh. Untuk aktiviti 5, murid perlu membina ayat berdasarkan gambar dan perkataan yang diberi. Jadi, lihat muka surat 48 ni. Ada dua gambar, ada juga perkataan. Okey. Gambar yang pertama ada gambar bilik air. Ada gambar murid bernama Rizal. Kemudian di tengah ada perkataan dihias. Okey. Baik, macam mana nak bina ayat? Jom cikgu Syah bantu. Bilik air ini dihias oleh Rizal. Jadi kita gunakan perkataan yang diberikan untuk membina ayat berdasarkan gambar. Okey, jom kita lihat gambar nombor dua. Gambar mangkuk tandas. Kemudian dicuci. Ha, kakak. Macam mana nak bina ayat? Mangkuk tandas dicuci oleh kakak bagus baik sekarang kita lihat gambar nombor tiga. tandas dipam ayah ha macam mana nak bina ayat tandas dipam oleh ayah dan akhir sekali ada gambar tingkap dibuka dan ada gambar ibu ha macam mana nak jawab ni senang je tingkap itu dibuka oleh ibu. Ha, murid-murid perasan tak dekat nombor empat ni, Cikgu Syah ada buat satu kesilapan. Apa dia? Betul, sengaja Cikgu Syah tidak letak titik noktah. Sebab Cikgu Syah nak ingatkan murid-murid, cuba lihat nombor satu, dua, tiga, setiap ayat di akhirnya Cikgu Syah ada letak titik noktah. Tapi di nombor empat Cikgu Syah tidak letak. Sebab cikgu Syah nak ingatkan murid-murid setiap ayat di akhir mesti letak titik nokta. Baiklah cikgu Syah harap kamu faham pembelajaran hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.